Ha? Awak nak pinjam color kita? Mak kita tak bagi, tapi bolehlah awak pinjam satu je kan? Satu je eh. Okey, awak nak color apa? Color pink. Okey. Tapi awak color dia jangan tekan-tekan tau. Okey, nanti awak letak balik dia. Saya dah color atas ni warna pink. Nanti awak letak balik tau. Ikut color atas ni. Okey. Ha? Awak pun nak pinjam? Satu je kan? Okey, awak nak pinjam color apa? Color purple. Awak pun jangan tekan-tekan tau. Nanti mak kita marah. Eh, awak mana mana color pink kita? Hilang? Janganlah hilang, nanti mak kita marah. Mak kita baru beli color ni. Dia bagi tahu mak saya. Ya, dek, cari apa? Encik, saya nak beli pemadam 20 sen. Pemadam 20 sen? Hei, budak-budak ni. 20 sen apa yang kau buat-buat? Nah. Alam, makcik boleh tukar tak makcik? Saya tak nak gambar ni. Saya nak gambar Charizard. Ha? Charizard? Anak siapa tu? Charizard? Makcik tak tahu Charizard. Charizard? Makcik tahulah Charizard ke? Charizard dia warna oranye. Lepas tu dia ada kepak macam naga tu. Eh, makcik tak tahu. Makcik tak tahu. Anak, kamu ambil semua ni. Ha, kamu pilihlah sendiri. Makcik, ni tak ada Charizard pun. Adik, bila tolong cepat sikit tak, adik? Ramai lagi budak kat belakang tu beratur. Cepat. Rasa rehat dah nak habis. Ada makcik, saya nampak bawah tu macam ada warna oranye. Kau sabarlah. Aku sampai dulu. Beratur lah. Yang bawah tu makcik. Okay, kelas. Minggu depan kamu dah nak exam pertengahan tahun. Jadi cepat, kamu ada apa-apa soalan tak akhir? Tolong tanya eh. Yeah. Okay, cikgu saya. Cikgu, apa tips eh? Ada tips tak? Tips saya, kamu baca je semua. Study semua, okay? Study semua topik. Okay. Cikgu, masuk sampai bab 8 ke bab 9? Seperti saya cakap tadi, study je semua. Study semua topik. Yeah? Cikgu, soalan senang ke susah, cikgu? Senang je soalan, jangan risau. Jangan risau. Kalau kamu study semua, kamu insyaAllah boleh jawab dengan senang. Yeah. Kalau kamu fokus masa kelas saya mengajar kat depan, apa yang saya tulis kat depan, insyaAllah kamu boleh jawab. Cikgu, chapter 8 kan ada 10 method tak, cikgu? Uh-huh. Method mana satu yang masuk? Okay. Cikgu tahu ada banyak method dalam chapter tu. Kamu baca je semua. Okay, sebab secara jujur yang cikgu tak ingat dah mana satu method. Cikgu jujur dengan kamu, cikgu tak ingat. Okay, cikgu buat minggu soalan tu minggu lepas. And actually, cikgu lain juga buat tolong buat soalan ni. Jadi cikgu bukan bahagian tu, ya? Yeah? Topik tu bukan cikgu yang buat soalan, cikgu lain. Okay. Wih, korang nak tengok tak jam mak aku beli semalam? Tengok, style. Tengok ah, boleh tukar-tukar mode. Ni stopwatch, ni nak buat alarm. Ni ada lampu lagi. Wih, power gila jam kau, Aiman. Wih, korang nak tengok jam aku ah? Jam aku terror gak tu, tengok. Ha, jam ni kan ayah aku dulu pakai. Dulu kerja dia pakai, sekarang dia kasih kat aku. Lah, jam ni buat apa? Bosan je. Bukan ada bunyi pun, bukan ada lampu pun. Apa lah, tak terror lah. Tu lah, macam bosan je. Aiman punya lagi best. Tapi aku punya yang paling best. Tengok ah, aku punya. Macam mana jam kau, Mirul? Oh, tengok jam aku yang paling power, tengok. Fuyo. Ha, aku beli set wallpaper. Aku wih, gambar Spiderman lah. Tak screen tau. Wih, terror lah. Power. Tengok, aku boleh call. Boleh call? Lepas tu, aku boleh tengok notification di Facebook, Twitter, WhatsApp. Yang paling best kan, aku boleh main game, tengok eh. Boleh main game? Jam kau boleh ke main power game? Power hebat lah. Power Bapa kan? Jam kau boleh main game? Eh, mana boleh bawa game pergi sekolah kan? Aku beritahu cikgu Ayut, beritahu cikgu kau bawa game. Beritahu cikgu. Eh, Hakim, janganlah beritahu cikgu. Aku baru beli jam ni. Tanggal 31. Yang belakang sana, yang belakang sana. Budak lelaki belakang sana tu. Nyanyi betul-betul, nyanyi betul-betul. Kibarkan bendera, kibarkan bendera. Nyanyi kuat lagi. Semangat. Mana semangat patriotik?
Okey, murid-murid, tengok soalan nombor 2 ya, soalan nombor 2. Cikgu, sekejap ya. Sekejap. Oh, ya, ya cikgu. Okey, sekejap ya, cikgu, sekejap ya. Okey, murid-murid. Saya dengar banyak sangat bising. Banyak sangat orang bercakap. Mana adab kamu? Ni penceramah luar datang ni. Bising. Buat malu nama sekolah. Malu tahu tak? Malu saya nak tunjuk muka kat mana ni. Malu kat penceramah ni. Murid-murid tak beradab. Bila orang cakap kat depan, tolong senyap. Berapa kali saya nak cakap? Yang belakang tu. Budak lelaki belakang tu. Ha, bising manjang. Ingat saya tak dengar? Saya tahan je dia tadi. Kalau kamu tak nak dengar, tolong senyap. Jangan bising. Tolong hormati orang yang di depan dan tolong hormati orang lain yang nak dengar ceramah ni. Faham? Batch kamu ni memang paling teruk. Dari dulu lagi. Hello? Aida? Aida mana awak pergi? Saya dah lama tunggu awak balas mesej saya. Saya dah banyak kali mesej awak tapi awak tak balas-balas pun. Mana awak pergi? Saya tunggu awak tau. Betul ke awak nak putus? Sebab awak nak, awak nak, nak couple dengan Hakim. Betul ke? Apa salah saya? Saya dah cerita semua benda pasal awak kat mak saya tau. Kenapa awak jadi macam ni? Kerana saya tak boleh cakap lama-lama, saya pinjam phone mak saya. Okey, selamat, selamat petang you. Bye-bye tembam. Ramai orang tahu satu campur satu jawapan dia dua. Tapi, korang kena ingat, empat tolak dua, jawapan dia dua juga. Okay. Oh, salah sikit. Sikit je. Okay, tolong baca soalan betul-betul ya. Tolong baca soalan. Okay, testing mic 1, 2, 3. Check 1, 2, 3. Cubaan suara 1, 2, 3. Cubaan suara 1, 2, 3. Cubaan. Dia bodoh dia. Okey, baiklah kelas, hari ini kita nak belajar pasal cita-cita. Jadi seorang-seorang tolong bangun dan bagi tahu cikgu apakah cita-cita kamu. Okey, Hakim, mula dengan kamu. Saya nak jadi pro PUBG player, cikgu. Okey, bagus Hakim, bagus, cikgu sokong. Okey, Zafran, kamu pula? Saya pula nak jadi streamer berjaya, cikgu. Okey, bagus Zafran, cita-cita yang besar sekali. Okey, Aizat, kamu pula? Saya pula nak jadi doktor, cikgu. Apa kamu cakap? Saya cakap saya nak jadi doktor. Aizat? Kamu ni dah kenapa? Tak malu ke dengan kawan-kawan kamu ni? Cikgu tak faham, kenapa kamu nak jadi doktor? Saya jadi doktor sebab saya suka nak belajar tentang organ-organ manusia dengan cara dia berfungsi lepas tu. Okey, Aizat, stop. Berhenti. Okey, Aizat, saya secara jujur dengan kamu, saya tak boleh terima tau cerita-cerita yang macam ni. Please, tolonglah. Ya? Sekarang kamu pergilah ke bilik disiplin sekarang, jumpa Encik Jamal. Kamu ni dah teruk sekarang. Apa salah saya jadi doktor? Okey, baiklah, murid-murid. Cikgu dah habis tanda kertas periksa kamu. Dan cikgu harus jujur dengan kamu semua yang cikgu amat kecewa dengan prestasi kamu semua. Mengecewakan. Cikgu akan panggil 3 orang murid. Sila berdiri di depan ini ya, di depan kelas. Okey. Pertama sekali, Muhammad Amirul Alif. Baik. Nurul Amira Sofia. Dan Ong Pohi. Baik. Okey. Okey, diri satu baris. Okey. Kalau kamu semua nak tahu, hanya 3 murid ini sajalah yang berjaya mendapat A untuk subjek saya. Yang lain? Nah, kamu tiga. Yang kertas kamu. Okey. Okey, sila duduk eh. Dan sila beri tepukan untuk mereka.